berada di dalam minoriti, aku sering tersisih daripada masyarakat sekeliling. Hanya kerana pada mereka aku ini berbeza, aku digelar dengan pelbagai nama. Bajet aneh pula. Entah kau ni tak ada live langsung. Tapi sejujurnya, aku tak kisah pun. Bahkan aku rela. Kau ni sebenarnya cantik je tau. Cuma tak pandai berfashion. Itulah, Syuk pakai tudung labu je. Dah macam kemah dah aku tengok. Tak apalah, pakai macam ni pun tak apa kot. Aku selesa je. Andai menutup aurat, bertudung labuh tidak menarik bagi mereka, aku rela. Weh, Jas, aku sikit. Spoil lah. Dah lah tengah part best. Tengah part sleep kot. Kau pergi alihkan pula. Spoil lah. Sorry lah. Part tadi ada banyak cium-cium lah. Aku tak selesa lah weh. Alahai kau. Open-minded lah sikit. Lakon je kot, bukan betul-betul. Andai membenci kemungkaran dan maksiat itu dianggap berminda tertutup, aku rela. Korang ada cerita baru lah. Kita tengok wayang tak? Alamak, sana. Sana tu. Nanti cerita kot. Jom lah tengok wayang. Jom lah. Sorry lah. Aku nak siapkan assignment dululah. Lagipun dah nak maghrib dah ni. Dah tak payah ajak dia, Beda. Dia ni tak ada live. Nek, kau pergi je dengan aku. Jom. Andai mengutamakan kewajipan itu adalah dianggap dari kehidupan, aku rela. Weh, aku rasa kan, si Aisyaa tu selama-lamanya kesennya ni. Kau tengoklah. Kau tengok kan, dia berkawan lelaki pun tak power. Lagilah tak ada. Kesian tu. Kan, confirm anda tu. Tengok macam aku ni. Background. Andai menjaga kehormatan itu dianggap tidak laku, aku rela. Kerana aku tahu, hakikatnya Allah sentiasa bersama aku.